dah siap make up semua. Jadi apa hal make up ni petang-petang ni? You want to glamour? You want to glamour? Why you think you want to glamour? Siapa yang tidak kenal dengan Datuk Rizwan Ismail atau Chef Wan? Seorang chef selebriti yang cukup popular di negara ini. Walaupun ramai yang bercakap, Chef Wan ini lazy dan lantang dalam memberikan pandangan atau komen, especially berkaitan masakan. Ramai yang masih mengikuti perkembangan beliau, terutamanya di media-media sosial. Terbaru, beliau tampil memohon maaf pagi tadi selepas mengeluarkan kenyataan kontroversi, iaitu nak tampar muka bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Menurut Harian Metro, Chef Wan di Instagramnya berkata dia mengakui kesilapannya itu yang membuat kenyataan dalam keadaan yang sangat marah. Papa kepada pelakon Serina Rizwan itu memaklumkan yang dia tidak ingin menjadi manusia yang tidak pandai berterima kasih dan lupa segala sumbangan Datuk Seri Najib kepada negara sewaktu pemerintahan beliau. Namun, dia berpendapat yang adil sebagai ahli politik untuk berhadapan dengan kritikan secara terbuka dan terhormat. Pada statement tersebut, Chef Wan turut meminta penyokong Datuk Seri Najib supaya tidak menjadi batu api berhubung kenyataan yang dikeluarkannya sebelum ini. Semalam, portal Malaysia Kini ada melaporkan yang Chef Wan sewaktu membantu kempen Pakatan Harapan di Felda Sungai Koyan 1 di Jelai berkata dia nak tampar muka Datuk Seri Najib sebab kecewa dengan Barisan Nasional, khususnya kepada bekas pengerusi gabungan itu. Perkara itu berpunca daripada tindakan Chef Wan yang tidak merestui langkah Felda semasa ditakbir kerajaan BN yang bertindak memberikan imbuhan kepada peneroka yang dianggapnya rasuah. Chef Wan berkata pemberian wang berkenaan tidak bermakna jika pada waktu yang lain kerajaan BN merompak agensi terbabit sehingga bankrupt. Tidak puas dengan kenyataan itu, Chef Wan juga berkata yang dia mahu menampar Datuk Seri Najib. Daripada kenyataan yang dikeluarkan Chef Wan menyebabkan banyak pihak marah dan turut mengakibatkan Facebook Go Shop di mana beliau menjadi duta rancangan itu diserang netizen. Namun, selepas itu, Malaysia Kini mendapatkan reaksi Datuk Seri Najib Razak berhubung perkara tersebut dan jawapan yang diberikan beliau cukup sinis dan makan dalam. Malahan, Datuk Seri Najib sambil tersenyum berkata beliau turut mengulas yang imbuhan itu adalah semata-mata untuk menolong peneroka Felda.